Okey, macam mana nak mencari listing yang hot? Empat ataupun lima benda. Satu ialah of course dia punya market value, dua dia punya condition of the property, nombor tiga ialah dia punya location. Location tu termasuklah dia punya apa tu, tempat lah, how accessible it is. Yang keempat ialah yang benda-benda lain lah, accessibility, dia punya facility, dia punya maturity, apakah facility yang ada, apa tu, how mature it is, sekolah, benda-benda ni yang keempat. Saya letak yang keempat. Jadi yang pertama, you kena make sure that nak dapatkan property yang hot ni ialah property yang dia bagi saya standardkan dia bawah 5% daripada market value. Kalau sekiranya you dapat property yang bawah 5% daripada market value, itu adalah satu tick. Okey, satu tick. Kalau you nak dapat property tu hot, empat-empat kena tick. Okey, satu. Nombor dua, the property tu isah. Property tu dalam keadaan cantik, ada extension, ada renovation dan segalanya. Kalau sekiranya yes, then is dua tick. Yang ketiga ialah location. Adakah dia lokasi dia dekat dengan dia, apa tu, kawasan sekitar, location dia bersesuaian dengan apa tu, residential dan segalanya, resident segalanya. Contohnya kalau sekiranya rumah tu rumah aku desa, ataupun rumah yang rumah lorong mati lepas tu dekat dengan jalan besar, itu memang lokasi yang baik lah. Ataupun anda yang keempat yang lain-lainnya ialah kedai, mall, sekolah dan sebagainya. So kalau you ada 4 tick, baru consider sebagai hot properties. Kalau sekiranya you cuma ada 3 tick ya, 1 tick lagi, jadi you kena, itu consider sebagai warm. And ada ketikanya yang hot boleh jadi cool, jadi warm, cool, ataupun yang warm boleh jadi hot, bergantung kepada keadaan. Sebab pricing bertukar, jadi you have to check, make sure that property itu you make sure that you mengikuti status property itulah sebelum you tahu sama ada dia hot ataupun tidak. Terima kasih kerana sudi mendengar channel ini. Sekiranya ini adalah kali pertama you di sini dan you suka mendengar tip-tip pelaburan hartanah serta kejayaan hartanah, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan butang notification, thumbs up serta komen. Kita jumpa lain kali.